Semua aspek termasuk hak asasi manusia akan diambil kira sebelum kerajaan membuat keputusan untuk mewajibkan pemeriksaan HIV di kalangan pelajar baru universiti. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Mustafa Sa'mud berkata, perbincangan mengenai cadangan itu masih berjalan dan keputusan muktamad akan diumumkan Menteri Zamri Abdul Kadir. Bulan lalu, FMT melaporkan gesaan sebuah kesatuan pelajar untuk mewajibkan ujian HIV terhadap pelajar baru bagi mengekang peningkatan kes membabitkan golongan itu. Presiden Interim Kesatuan Mahasiswa Universiti Malaya, Nazira Abdullah berkata, ketika ini penularan kes itu gagal ditangani di peringkat kampus kerana kekurangan usaha merangka dasar dan pelaksanaan program kesedaran kepada pelajar. Zamri sebelum ini memberitahu Dewan Rakyat, data Kementerian Kesihatan menunjukkan seramai 214 pelajar, institusi pengajian tinggi awam dan swasta dijangkiti HIV pada 2020, diikuti sedikit penurunan sebanyak 186 kes pada 2021. Bagaimanapun jumlah itu kembali meningkat pada 221 kes pada 2022 dan 244 kes pada 2023. Haili Izzati, Berita FMT.